بالعالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang dihormati, yang berusaha Ustaz Narawi bin Endur, pengarah kampus Institusi Latihan Ilim Malaysia, Ilim Kampus Jelemu Negeri Sembilan, serta pegawai kanan dan seluruh staf-staf Ilim Kampus Jelemu yang dikasihi lagi dirahmati, yang berusaha Ustaz Dr. Muhammad Yusri bin Mazlan, Imam Besar Masjid Negeri Sembilan, dan saya alu-alukan kedatangan yang berbahagia Ustaz Dr. Muhammad Yusri. Assalamualaikum Ustaz. Boleh dengar Ustaz? Ustaz dah buka mic Ustaz dah? Mikrofon Ustaz dah? Okey, Ustaz onkan mikrofon Ustaz. Okey. Belum lagi Ustaz. Ustaz onkan Ustaz. Speaker Ustaz. Suara tak dengar Ustaz dah? Ustaz mutekan lagi Ustaz. Ustaz onkan mic Ustaz dah? Dia kata penganjur buka mic dia. Boleh Ustaz? Assalamualaikum Ustaz, boleh dengar Ustaz? Okey. Okey Ustaz. Alhamdulillah. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ustaz ni suara tak dengar. Tak dengar? Wabihi Tuan Guru boleh dengar? Boleh? Assalamualaikum. Tuan Guru boleh dengar? Tuan Guru? Tak dengar suara. Tak dengar suara. Ustaz Akam dia tak dengar suara Ustaz. Testing. Assalamualaikum. Tuan Guru boleh dengar tak? Tak boleh dengar lagi Okey. Assalamualaikum. Dengar Tuan Guru? Boleh dengar? Suara Ustaz Hafizam tak dengar. Oh, saya pun tak dengar Okey, Tuan Guru boleh dengar? Boleh? Boleh dengar tak? Ha? Ustaz Akam, boleh dengar suara saya tak, Ustaz? Boleh? Saya boleh dengar. Ya. Boleh dengar? Okey. Tuan Guru boleh dengar? Tuan Guru? Ya, peserta boleh dengar. Boleh. Okey. Doktor boleh dengar tak, Doktor? Tuan Guru? Tak dengar suara. Tak dengar lagi Okey, jap.
Tak boleh mula ke ni? Belum ke? Kejap Ustaz. Ustaz Hafizam tengah setting dia punya komputer. Sekejap Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Boleh dengar Tuan Guru? Boleh? Dia tak boleh dengar lah. Takkan? Dia tak boleh dengar ke? Ya, saya telefon ni. Ustaz Yusri boleh dengar saya? Boleh. Ustaz Yusri? Kita akan teruskan program kita hari ini dengan yang berbahagia Tuan Guru Dr. Yusri Mazlan untuk menyampaikan ceramah beliau. InsyaAllah dipersilakan. Tuan Guru? Ya. Tuan Guru boleh mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat saya Ustaz Muhammad Hafizam, pengarah ilim, dan para hadirin dan hadirat mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada pagi ini satu slot saya bermula dari 9.30 hingga 10.30 pagi. Itu berkaitan dengan tasawuf, terkait dengan tariqah, dan hubungan tasawuf dengan ilmu yang lain. Jadi sebenarnya satu perbahasan yang agak berat. Kebetulan pula, yaitu saya tak sempat untuk nak buatkan apa-apa slide dalam presentation kali ini. Cuma saya berpegang kepada beberapa kitab, yaitu kitab yang pertama namanya Tanwirul Qulub fi Mu'amalati Ulumil Ghuyub. Yang kedua kitab Al-Mawsu'atul Yusufiyah. Yang ketiga kitab Jami'ul Usuli fil Awliya. Dan yang keempat kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Jadi empat kitab ini adalah kitab berkaitan dengan ilmu tasawuf. Dan banyak lagi kitab-kitab tasawuf yang membicarakan berkenaan dengan ilmu tasawuf. Cuma sebelum saya bentangkan ini, itu perlu saya ingatkan dalam ilmu tasawuf ini, dia terbahagi kepada dua. Ini pembahagian yang dibuat oleh Al-Imamul Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu,
Yang pertama dinamakan tasawuf muamalat dan yang kedua dinamakan tasawuf mukasyafat. Tasawuf muamalat ini adalah tasawuf yang berkaitan dengan tazkiyatun nufus, berkaitan dengan takhalli dan juga tahalli. Itu tasawuf yang wajib dipelajari oleh semua orang. Itu kaifiyat atau cara-cara pembersihan jiwa, yaitu mengenali sifat yang mahmudah, mengenali sifat yang mazmumah. Mengenali sifat yang mahmudah, yaitu agar kita dapat bersifat dengan sifat mahmudah. Mengenali sifat mazmumah, supaya kita dapat menjauhkan diri daripada sifat yang tercela. Bukan tujuan belajar sifat mazmumah untuk bersifat dengan sifat mazmumah. Ini yang disebutkan oleh ulama, ta'allamtu syarra la li syarri walakin lituwaqihi wa man lam ya'rifi syarra waqa'a fihi. Yaitu aku mengetahui, aku belajar berkaitan dengan kejahatan, bukan untuk aku melakukan kejahatan, tetapi barang siapa yang tidak mengenali satu-satu kejahatan, dia khawatiri dia akan terjatuh di dalam kejahatan tersebut. Maka dengan sebab itu, ulama sufi menyuruh kita mengenal apakah dia sifat yang mazmumah, apakah dia sifat yang mahmudah. Dan ini adalah satu perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar manusia menjadi orang yang baik. Maka jalan untuk menjadi orang yang baik itu adalah dengan mengaji ilmu tasawuf, memperbaikkan akhlak. Karena itu adalah salah satu daripada rukun agama kita yang 3, yaitu akidah, fiqh dan juga tasawuf. Yang kedua dinamakan ilmu tasawuf mukasyafat. Ilmu tasawuf mukasyafat ini juga adalah istilah yang digunakan oleh Al-Imamul Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin beliau. Dia meletakkan di situ bahawa perbahasan kitab Ihya ini hanyalah perbahasan yang terkait dengan tasawuf muamalat, bukan tasawuf al-mukasyafat. Dalam arti kata yang lain, Al-Imamul Ghazali telah mengiyakan, telah mengiktiraf, yaitu ilmu tasawuf mukasyafat. Ilmu tasawuf yang mukasyafat ini adalah perbahasan yang sangat mendalam. Ini perbahasan berkenaan dengan musyahadah, berkenaan dengan muraqabah, berkenaan dengan tajalliyat, manazil, maqamat dan sebagainya. Ini adalah ilmu tasawuf mukasyafat. Maka oleh kerana itu perbahasan yang terkait dengan tariqah secara mendalam itu adalah ilmu tasawuf yang mukasyafat. Kerana tidak sekadar menyebutkan perkataan tasawuf, tetapi di sebalik tasawuf itu adalah satu kawasan padang yang sangat luas dan satu lautan yang sangat luas. Cuma pintu masuk untuk ke lautan itu dinamakan tariqah. Boleh saya buat perbandingan begini. Ilmu tasawuf itu adalah seperti satu lautan, sedangkan kapal untuk berlayar di atas lautan yang luas itu adalah tariqah. Baik. Jadi itu sekadar kita sebutkan berkenaan dengan muqaddimah berkaitan dengan ilmu tasawuf yang mukasyafat. Jadi tuan-tuan boleh bertanya kalau seandainya ada apa-apa yang tuan-tuan muskil berkenaan dengan pembentangan saya pada pagi ini. Jadi saya baca dulu kitab yang pertama, iaitu kitab Tanwirul Qulub. Tanwirul Qulub adalah karangan Syekh Amin Al-Qurdi. Ya. Jadi kita baca berkenaan dengan muqaddimah ilmu tasawuf. Baik. Kalau perlu saya akan bacakan teks Arab dia atau saya terjemahkan terus. Baik.
Dalam kitab Tanwirul Qulub, yaitu bahagian yang ketiga, dikatakan bahagian fit tasawuf, yaitu tentang ilmu tasawuf. Maka Syekh Amin Al-Qurdi menyebutkan berkenaan dengan haddut tasawuf. Haddut tasawuf artinya ta'rifan tentang ilmu tasawuf itu sendiri. Maka kata Syekh Amin Al-Qurdi, huwa ilmun yu'rafu bihi ahwalun nafsi, yaitu satu ilmu yang diketahui dengan ilmu itu tentang ahwalun nafsi, yaitu kelakuan-kelakuan nafsu. Mahmuduha wa mazmumuha, sama ada yang dipuji tentang nafsu itu, yang dikeji tentang nafsu tersebut, dan wa kaifiyatu tathhiriha, dan cara membersihkan nafsu minal mazmumi minha, daripada sesuatu yang dicela daripada nafsu tersebut, wa tahliyatuha, dan menghiasi nafsu itu bilittisaf, dengan bersifat berkelakuan, bimahmudiha, dengan kepujiannya nafsu, wa kaifiyatus suluki, dan kaifiyat suluk, yaitu perjalanan seseorang untuk ma'rifah kepada Allah, wasiyari, dan perjalanan kerohanian ilallahi ta'ala, kepada Allah ta'ala, wal firaru, dan lari ilaihi, kembali kepada Allah. Mana bukan lari daripada Allah, tetapi lari semula kepada Allah. Baik. Itu ta'rifan ilmu tasawuf menurut Syekh Amin Al-Qurdi. Ta'rifan tasawuf ini, kalau kita melihat dalam kitab-kitab tasawuf yang lain, ta'rifannya kadang-kadang berbeza. Kadang-kadang berbeza. Kenapa berlakunya perbezaan daripada sudut penta'rifan ilmu tasawuf? Perbezaan itu wujud apabila seseorang itu menta'rifkan berdasarkan kepada maqam dan ahwalnya pada ketika itu. Maqam dan halnya pada ketika ia menta'rifkan ilmu tasawuf. Kalau dia berada pada maqam orang yang dikatakan mubtadi, mungkin tasawuf akan dita'rifkan dengan tasawuf adalah ilmu memperbaiki akhlak seseorang sehingga menjadilah dia seorang yang berakhlak mulia. Itu sahaja. Itu ta'rifan berdasarkan kepada maqam al-mubtadi. Tapi kalau kita melihat kepada ta'rifan Syekh Amin Al-Qurdi, beliau mengatakan ilmu tasawuf itu adalah satu ilmu. Maknanya, dia tidak menyebutkan mana huwa ilmun. Tasawuf itu merupakan satu ilmu yu'raf, yang dikenali, yang diketahui, bihi ay bi ilmin, dengan ilmu tersebut, ahwalun nafs, tentang kelakuan-kelakuan nafsu. Maka ulama sufi apabila membahaskan berkenaan dengan nafsu, mereka membahaskan berkenaan dengan tingkatan-tingkatan nafsu. Daripada nafsu yang paling bawah, sehinggalah nafsu yang paling sempurna. Kemudian nafsu yang peringkat pertengahan. Kalau nafsu yang tenang, Al-Quran mengatakan mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Maka nafsu yang tenang ini dikatakan nafsu al-mutmainnah. Sedangkan nafsu yang paling teruknya dikatakan nafsu al-ammarah. Maka apabila kita mengenal apakah nafsu ammarah, apakah nafsu mutmainnah, apakah nafsu yang lebih baik daripada itu, maka terjadilah usaha untuk mencapai tingkatan-tingkatan nafsu tersebut. Daripada nafsu yang paling bawah, itu nafsu ammarah, kemudian diikuti dengan nafsu lawamah,
diikuti dengan nafsu mulhamah, dan akhirnya kepada mutmainnah. Maka untuk mencapai nafsu mutmainnah inilah terjadinya yaitu amalan-amalan kesufian, amalan-amalan rohani untuk mempercepatkan wusulnya seorang salik itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dikatakan untuk kita mengenal cara membersihkan jiwa tadi, mencapai satu-satu makam yang tertentu, kedudukan-kedudukan yang tertentu, mengenal nafsu seseorang, maka perlu kepada satu disiplin ilmu. Maka disiplin ilmu itulah dikatakan ilmu tasawuf. Jadi perbahasan ilmu berkaitan dengan nafsu tadi adalah karena nafsu ini ia perlu dibersihkan daripada seseorang. Karena dalam perjalanan ilmu tasawuf al-mukasyafat, yaitu ada dua perkara yang ditekankan. Pertama nafsu, yang keduanya adalah ruh. Pertama nafsu, yang kedua adalah ruh. Nafsu memandang dengan cara dia, ruh memandang dengan cara dia. Walaupun kita mengetahui seseorang itu melaksanakan sesuatu, mereka memandang, mereka berkata, itu adalah hasil daripada tadbir ruh seseorang di dalam diri seseorang tersebut. Boleh faham tuan-tuan ya? Tapi dalam ilmu tasawuf, mereka membezakan di antara nafsu dan juga ruh tadi. Mereka mengatakan bahawasanya ruh ini kejadiannya adalah sangat bagus. Kejadiannya sangat bagus. Tetapi yang menyebabkan ruh ini rosak apabila ia mengikut hawa nafsu dia. Maka setiap maklumat yang diperoleh, setiap apa jua yang dipandang, itu ada dua cara memandang. Sama ada memandang dengan kaedah ruh atau memandang dengan kaedah nafsu. Kalau seandainya memandang dengan kaedah nafsu, maka yang dibawa adalah kepada kejahatan. Bila melihat seseorang yang tidak cantik, katakan pada pandangan mata, maka timbullah bisikan-bisikan hati yang tidak baik. Menurut ilmu tasawuf, itu adalah pandangan yang berdasarkan kepada kacamata nafsu. Maka nafsu yang baik ini, dia akan membawa sesuatu itu tidak kepada pandangan yang jahat, tetapi dibawanya kepada pandangan yang baik. Maka menjadi baik pandangan tersebut adalah nafsu yang telah dibaikkan dan nafsu yang telah sampai kepada derajat mutmainnah. Ini di sudut orang sufi. Maka apabila nafsu yang baik ini memandang, pasti pandangannya adalah pandangan yang baik juga. Tapi kalau nafsu yang jahat memandang, maka datanglah perkataan-perkataan yang jelek, perkataan-perkataan yang tidak bagus. Baik. Maka untuk mengenal nafsu manakah yang dikatakan baik sehingga timbulnya pandangan yang baik, manakah nafsu yang jahat sehingga timbulnya pandangan yang jahat, maka berhajat kepada satu disiplin dipanggil disiplin ilmu tasawuf. Mahmuduha wa mazmumuha, yaitu kebaikan daripada nafsu tersebut dan kejahatan yang timbul daripada nafsu, ini dikenal pasti melalui ilmu tasawuf. Kemudian wa kaifiyatu tathhiriha, dan kaifiyat atau cara menyucikan nafsu tersebut. Maknanya bagaimana kalau seandainya nafsu itu nafsu yang mazmumah. Nafsu itu berada pada kedudukan ammarah. Nafsu itu pada kedudukan lawamah. Atau nafsu itu pada kedudukan mulhamah. Jadi kalau tiga nafsu ini, maka dia perlu dibersihkan. Perlu dijadikan nafsu yang baik. Maka perlu kepada satu kaedah untuk membersihkan nafsu tersebut. Untuk mengelokkan nafsu tersebut. Maka ulama sufi, mereka ini ada cara untuk membersihkan nafsu daripada mazmumah-mazmumahnya. Daripada kecelaan-kecelaan nafsu.
Maka ulama sufi menamakan kaifiyat membersihkan hati itu adalah dengan cara tariqah. Dengan cara tariqah. Baik. Ataupun tarekat. Minal mazmumi minha, daripada nafsu yang dicela tersebut. Maknanya mana nafsu yang dicela, nafsu yang tidak baik, nafsu yang amarah, nafsu yang tiga tadi, maka perlu dibersihkan. Maka ilmu tasawuf, dia ada cara tersendiri, itu tidak sekadar membincangkan secara teori, iaitu ini nafsu yang mazmumah, ini nafsu yang mahmudah. Kalau begitu, apa yang perlu dilakukan kalau seandainya nafsunya mazmumah? Seandainya dirinya bersifat dengan nafsu yang mazmumah. Jadi apa perlu dibuat? Maka perlu dibersihkan. Dibersihkan bagaimana? Karena mazmumah bukan benda yang zahir. Mazmumah itu benda yang batin. Maka untuk membersihkannya perlu kepada sesuatu yang batin. Maka batin di sini adalah berbentuk amal tariqah. Baik. Dan watahliyatuha, dan menghiasi nafsu tersebut bilittisafi bimahmudiha, dengan bersifat dengan sifat-sifat kepujiannya nafsu. Maknanya setelah dibersihkan nafsu tadi, setelah disunyikan dia daripada sifat yang mazmumah, maka tibalah masanya untuk menghiasi nafsu dia agar bersifat dengan segala sifat yang terpuji. Maknanya setelah dia melalui perjalanan tariqah, setelah dibersihkan dengan amal-amal wirid dan sebagainya, dengan bimbingan seorang guru yang sampai kepada martabat mursyid di dalam satu-satu tariqah, maka guru itu pun sudah mendapat kebenaran daripada guru yang sebelumnya. Seperti seseorang yang mengambil bidang tib perubatan, maka pasti sebelum dia melakukan apa jua pembedahan, mestilah dia seorang yang sudah ditauliahkan untuk membedah orang lain. Dan sudah pasti seseorang yang nak dibedah tadi, dia sudah menyerahkan segalanya kepada kepandaian doktor yang nak bedah dia. Demikian perjalanan tariqah. Iaitu guru yang hendak membimbing seseorang itu hendaklah mendapat ijazah kebenaran perakuan daripada gurunya, yang dia ini boleh melatih rohani seseorang, boleh membersihkan hati dari hati mazmumah seseorang. Ya. Maka inilah perjalanan tariqah. Seandainya seseorang itu tidak mendapat apa jua kebenaran ijazah daripada gurunya, ini sama sahaja seorang pemotong daging, dia melaksanakan pembedahan kepada orang lain, nanti ramailah orang yang akan cedera parah. Sebab dia cuma pemotong daging, bukannya seorang ahli bedah. Sebab itu ulama sufi mengatakan, iaitu iqbalul muridi qabla kamalihi samun qatil, iaitu berhadapnya seseorang yang masih murid, bukannya mursyid, masih murid kepada muridnya, itu adalah samun qatil, itu racun yang membunuh. Sebab apa? Dia belum lagi sempurna, dia belum mendapat apa jua ijazah untuk nak membersihkan hati orang lain. Ini maksudnya ilmu tasawuf, tuan-tuan. Bukan cerita ilmu PK, ilmu tauhid, bukan. Ini ceritanya ilmu tasawuf. Sebab itu ilmu tasawuf dalam bentuk ini, dia ada disiplin yang tertentu, ada manual yang tertentu. Ya, bukan boleh sembarangan. Maka kita katakan tadi, seandainya seseorang yang mana nafsunya mazmumah dibersihkan kaedah tariqah, maka perlu kepada seorang guru yang bertaraf mursyid. Nanti kita akan bacakan apakah syarat seorang guru untuk membersihkan hati murid dia. Lebih parah lagi, kalau guru dia adalah orang yang sama parah penyakit dengan murid dia, maka masing-masing berlumba-lumbalah menjadi pesakit. Kejap murid menjadi pesakit, kejap guru menjadi pesakit.
Orang kata bagaimana seseorang yang sakit hendak mengubati seorang yang sakit yang lain. Atau bagaimana seorang yang sedang tidur nak mengejutkan kawannya yang sedang tidur. Jadi mana masing-masing tidur nak kejut macam mana? Demikianlah dalam masalah tasawuf. Kalau dia sudah diijazahkan, dibenarkan, maka dia boleh membawa tariqah yang tertentu berdasarkan kepada ijazah guru dia. Baik. Maka itu dikatakan kaifiyatu tathhiriha minal mazmumi minha dan wa tahliyatu bil ittisafi mahmudiha wa kaifiyatu suluki wasiyari. Kaifiyatu suluk iaitu bagaimana caranya untuk bersuluk. Suluk di sini adalah dikatakan sebagai mengikuti perjalanan, itu suluk. Dan kaifiyat mengikuti perjalanan dan pengembaraan seseorang salik secara rohani ilallahi ta'ala kepada Allah Subhanahu wa ta'ala wal firaru ilaihi dan lari semula kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya apa? Seseorang apabila dia bersifat dengan mazmumah, artinya dia lari daripada Allah. Seseorang yang ingin membersihkan nafsunya, artinya dia lari semula kepada Allah. Baik. Jadi tuan-tuan, itulah sebahagian daripada ta'rifan ilmu tasawuf. Yang ini kita kata tadi, yaitu ilmu yang membahaskan tentang kelakuan-kelakuan nafsu, sama ada mazmumah atau mahmudahnya, dan cara membersihkan nafsu yang mazmumah tersebut dan menghiasinya dengan sifat yang mahmudah, dan kaifiat suluk dan pengembaraan rohani seorang salik kepada Allah dan lari semula kepada Allah Ta'ala. Ini satu ta'rifan daripada Syekh Amin Al-Kurdi. Maka ada satu syair mengatakan, ilmu tasawufi ilmu laysa yudrikuhu illa akhu fatanatin bil haqqi ma'rufu wa kaifa ya'rifuhu man laysa yashhaduhu wa kaifa yashhadu dawa asy-syamsi makfufu. Maksud dia apa? Dia kata ilmu tasawuf itu adalah satu ilmu yang tidak boleh dicapai melainkan saudara yang cerdik dengan kebenaran diketahui. Maknanya orang yang cerdik tentang kebenaran, orang yang tahu tentang ilmu yang benar, maka itulah sahaja yang boleh mengetahui ilmu tasawuf. Perbandingnya, bagaimanakah seseorang itu hendak mengetahui adanya cahaya matahari sedangkan matanya adalah mata yang buta? Maknanya, kalau orang tak nampak, macam mana dia nak tahu adanya matahari? Maka orang yang cerdik sahaja boleh menghayati cahaya matahari tersebut. Kerana dia melihat, dia nampak cahaya matahari. Demikian ditashbihkan, ya, diserupakan dengan masalah ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf ini terang seperti cahaya matahari. Bersih, terang, damai dan sebagainya. Dan tidak ada yang dapat menghayati kebersihannya, kedamaiannya ilmu tasawuf. Itu melainkan orang yang mengerti dengan ilmu tasawuf. Sebagaimana orang tidak dapat melihat begitu indahnya cahaya matahari kalau seandainya dia seorang yang buta. Baik. Itu ta'rifan ilmu tasawuf. Kita lanjutkan kepada wa mawdu'uhu, yaitu tempat perbahasan ilmu tasawuf itu di mana? Af'alul qalbi wal hawasi min haitsu tazkiyatu wa tasfiyah, yaitu tempat perbincangannya ilmu tasawuf ini adalah af'alul qalbi, yaitu perbuatan-perbuatan hati seseorang, wal hawasi dan juga panca indera seseorang, min haitsu tazkiyatu wa tasfiyah, daripada sudut pembersihan dan pemurnian hati seseorang. Baik. Perbincangannya adalah tentang perbuatan-perbuatan hati. Perbuatan-perbuatan hati ini artinya apa dia? Yaitu perbuatan hati seperti baik sangka. Itu perbuatan hati. Perbuatan hati lain, menyayangi orang lain.
Perbuatan hati yang lain yaitu sentiasa inginkan kebaikan kepada diri dan juga orang lain. Perangai yang lain seperti hasad dengki, seperti ghibah, seperti apa jua cemburu, tidak bertempat, marah, tak kena gaya. Ini semua dikatakan af'alul qalbi, perbuatan-perbuatan hati. Maka topik perbincangan ilmu tasawuf itu adalah kepada perbuatan-perbuatan hati tersebut. Seorang yang dengki, hasad dan sebagainya, itu adalah af'alul qalbi. Maka ilmu tasawuf itulah yang ditujunya. Wal hawasi, dan juga panca indera. Mata kita memandang, telinga kita mendengar, mulut kita bercakap. Ya. Kemudian apa jua yang berkaitan dengan panca indera, itulah tepatnya perbahasan ilmu tasawuf. Untuk apa dibahaskan? Hati dan juga panca indera. Yaitu untuk tujuan tazkiyah. Untuk dibersihkan. Wa tasfiyah. Untuk pemurnian hati. Maka dan juga panca indera. Itulah dikatakan tempat perbincangan ilmu tasawuf. Baik. Kenapa dibincangkan hati dalam ilmu tasawuf? Karena dalam ilmu tasawuf, hati ini tidak semata-mata satu benda yang bersifat tunggal. Ya. Hati manusia ini, dia dihuni oleh 4 sekawan di dalam satu rumah. Ya. Dan tidak kesemuanya itu saling saling mendokong antara satu sama lain. Di dalam hati itu adanya ruh, dalam hati itu adanya nafsu, dalam hati itu adanya adanya akal, dalam hati itu adanya hati rohani. Maka 4 perkara ini dia tinggal sebumbung, tinggal serumah. Maka apabila kelakuan-kelakuan sesuatu yang ditunjukkan, maka itu bererti yang mendominasi dalam hatinya adalah perkara ini. Contoh seperti hasad. Hasad ini datang daripada mana? Hasad datang daripada diri dia, dengki dengan orang. Itu bererti yang mendominasi hidup dia, hatinya adalah itu nafsu dia. Karena nafsulah yang mengajak kepada hasad dengki dengan orang lain. Maka apabila dikatakan datang perasaan kasihan dan sebagainya, itu adalah dinamakan sebagai qalbun ruhani. Kalau dia mengenal Allah Subhanahu wa taala, makrifat dia kepada Allah itu dikatakan ruh. Maka dengan sebab itu ini istilah istilah sahaja di dalam perbahasan ilmu tasawuf. Hakikatnya keempat-empatnya itu berada dalam satu kawasan, satu rumah dipanggil qalbun jasmani. Maka oleh kerana itu ilmu tasawuf membahaskan tentang qalbun yang berbentuk ruhani, bukan qalbun jasmani. Karena qalbun jasmani ini adalah perbahasan para doktor. Tuan-tuan boleh faham tak apa yang saya cakap? Saya takutkan saya cakap itu tuan tak faham. Kalau ada apa-apa persoalan, kita stop sebentar, pukul 10 suku, saya bagi ruang kepada tuan-tuan untuk bertanya. Kalau tak ada, saya sambung sekali lagi sampai 10:30. Saya teruskan. Kemudian wasamaratuhu, hasilan daripada ilmu tasawuf ni apa dia? Baik. Dia kata hasilannya adalah tahzibul qulub. Itu membaikkan hati seseorang. Maknanya hati yang baik tadi. Hati yang baik tadi maknanya hati yang tidak menurut nafsu dirinya. Wa ma'rifatu 'allamil ghuyub, dan mengenal ia akan Allah Subhanahu wa taala. Dia mengenal Allah Subhanahu wa taala. Baik. Hatinya menjadi baik dan dia mengenal Allah taala. Maka mengenal Allah Ta'ala ini ada perbahasan lagi dalam kitab Tashilul Wusul. Dia panggil Taqribul Usul li Tashilul Wusul ila ma'rifatillahi war Rasul. Itu mempermudahkan seseorang itu usul kepada Allah.
ini kitab daripada karangan Syekh Syekh Sayyid Ahmad bin Syekh Sayyid Zaini Dahlan. Kitab dia berkaitan dengan ma'rifatullah. Ma'rifatullah itu berarti iaitu mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan dua tingkatan. Yang pertama dikatakan tingkatan ma'rifatul ammah, iaitu ma'rifatnya orang-orang awam, itu orang-orang biasa seperti kita. Mengenal bagaimana? Dengan jalan sifat 20. Kita mengaji sifat 20, kita mengaji sifat wujud, qidam, baqa' sampai kaunuhu mutakalliman. Dan mengenal kita akan sifat segala rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dikatakan mengenal dengan jalan ma'rifatul ammah, itu ma'rifatnya orang-orang awam. Tapi apabila sampai satu peringkat yang lebih tinggi, mereka mencapai satu kedudukan yang tinggi, dikatakan ma'rifatul khassah, iaitu satu ma'rifah yang khas. Ma'rifat yang khas inilah ya ditujukan kepada orang-orang yang arif billah. Baik. Maka untuk sampai ke tahap itu, inilah perjalanan ilmu tasawuf. Itu dikatakan tadi memperbaikkan hati dan ma'rifat kepada Allah Ta'ala zauqan wa wujdanan atau wijdanan. Iaitu melalui zauq, rasa, wa wujdanan dan juga rasa, dapatan. Artinya, ini menjurus kepada ma'rifatul khassah, iaitu ma'rifatul khassah dikurniakan kepada ahlus sufi dengan syarat telah melalui ma'rifatul ammah, iaitu ma'rifat secara umum. Artinya, kalau tidak melalui ma'rifat secara umum, bagaimanakah dia nak mendapatkan ma'rifat secara khas? Ini sekarang ni kita sibuk dengan ilmu ma'rifat, kan? Sikit ilmu ma'rifat. Ini ilmu ma'rifat. Semayang tidak. Ma'rifat. Apa kalau tak semayang? Itu nanti kita akan bahas dalam kitab Risalah Qusyairiyah. Tengok apa kata Syekh Junaid Al-Baghdadi. Ini pesanan bukan sekadar daripada Syekh Junaid Al-Baghdadi. Ini juga pesanan daripada ulama-ulama besar, pemuka-pemuka ahli sufi. Syekh Junaid Al-Baghdadi merupakan metod yang diikut oleh ulama sufi dan tasawuf zaman berzaman sehingga pada hari ini. Sebab itu dikatakan penghulu atau ketua bagi ahli sufi adalah Syekh Junaid Al-Baghdadi. Sebab itu jangan kita ambil mudah, ambil enteng dengan masalah ilmu ma'rifat. Kita kata ini ilmu ma'rifat. Siapa tak tahu ilmu ni maka tak masuk syurga, tak sah iman dan sebagainya. Ini terkait dengan ma'rifat yang macam mana? Ma'rifatul ammah, bukan ma'rifatul khassah. Ma'rifatul khassah iaitu ma'rifat secara khusus tadi diperoleh oleh orang yang tertentu yang dipilih oleh Allah Ta'ala, kerana ma'rifatul khassah ini adalah berpijak di atas zauq dan juga wijdan atau wujdan, daripada rasa dan dapatan. Rasa dan dapatan ini bukan berpijak di atas kejahilan, tapi berasaskan kepada ma'rifatul ammah. Baik. Kemudian wan najatu fil akhirah wal fauzu biridallahi ta'ala, iaitu dan lepas ketika di akhirat. Lepas macam mana? Lepas daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Maknanya orang yang hasil mengaji ilmu tasawuf ini tidak sekadar mengelokkan hatinya, tidak sekadar mengenal Allah Taala dengan ma'rifatul khassah, lebih-lebih lagi dia kata terlepas daripada azab Allah Taala di akhirat kelak. Ini tuan-tuan ya. Jangan kita ambil mudah ya. Kerana kita akan pulang ke alam akhirat. Di kalangan kita, tuan-tuan, bukan semuanya orang muda. Saya pun bukan orang muda. Kita sudah hampir 50-an. Ada di kalangan tuan-tuan bukannya hampir 50-an. Dah hampir 70-an. Dah mungkin hampir 60-an. Dah nak pencen dan sebagainya. Maknanya apa dia? Apabila kita nak pencen, usia kita untuk sampai kepada usia 63 tahun,
usia Nabi SAW diwafatkan oleh Allah Ta'ala itu semakin hampir. Dan semakin dekat. Dah, baik. Dan kita kena ingat, bila kita mati, bukan bermakna lenyap segala-galanya, tetapi bermula satu kehidupan yang baru. Kehidupan yang macam mana? Kehidupan di barzakh. Kehidupan di barzakh itu apa dia? Itu adalah tempat transit sebelum masuk kepada alam akhirat. Maknanya, tuan-tuan, ketika nak naik kapal terbang, kita akan berehat sebentar menunggu di tempat menunggu. Itu barzakh. Maknanya apabila kita masuk ke alam barzakh, kita berada di alam barzakh tersebut, itu adalah tempat transit sebelum kita masuk ke alam akhirat. Maka ilmu tasawuf, tujuannya adalah, hasilannya adalah wan najatu fil akhirah, iaitu nak berjaya di akhirat. Berjaya di akhirat itu tandanya adalah muqaddimah sebelum masuk ke alam akhirat, itu adalah alam barzakh. Iaitu para arwah kembali semula ke tempat asalnya. Dan segala tubuh badannya dikembalikan kepada tanah, maka ruhnya tadi, ayat itu diletakkan setempat yang lain dipanggil alam ruh. Baik. Kalau berjaya dia ketika di alam barzakh, artinya akan berjaya nanti di alam akhirat. Itu dia kata di sini adalah tujuan daripada pengajian ilmu tasawuf itu adalah seseorang itu lepas daripada azab Allah di akhirat. Wal fauzu biridallahi ta'ala, dan berkemenangan, maknanya dia berjaya. Dia seorang pemenang. Bagaimana tanda dia menang? Biridallahi, dengan ridha Allah Ta'ala, dengan Allah ridha kepada dia. Itu satu kemenangan. Wa nailus sa'adatil abadiyah, dan ia mencapai satu kebahagiaan yang tidak ada tamatnya, iaitu kebahagiaan yang selama-lamanya. Itu disebutkan itu tujuan daripada ilmu tasawuf. Bagaimana boleh dia mendapat kebahagiaan selama-lamanya? Artinya masuk di dalam syurga Allah, maka disitulah kebahagiaan. Tetapi bagaimana pula ketika di dunia, adakah dia susah, payah dan sebagainya? Tidak sama sekali. Karena orang yang mendapat dia kebahagiaan di akhirat itu sebenarnya mendapat juga kebahagiaan di dunia. Walaupun mata memandang dia tidak bahagia kehidupannya, tetapi hatinya yang bahagia. Itu kita kata pengajian tasawuf tadi tidak akan membuatkan seseorang itu berasa malang, berasa sunyi dan sebagainya. Tak ada. Sebab itu dikatakan waliman khafa maqama rabbih jannatan. Barang siapa yang takut akan Tuhannya, maka Allah mengurniakan dia 2 syurga. Maka 2 syurga itu berarti satu syurga di dunia, satu syurga di akhirat. Bagaimana seseorang yang mendapat syurga di dunia, dia berasa malang, berasa susah dan sebagainya? Tidak akan ada. Karena mendapat di syurga dunia. Maka apakah syurga dunia itu? Syurga dunia itu kata orang ahlul ma'rifat, orang tasawuf, adalah ma'rifatullah itu sendiri merupakan syurga dunia. Itulah syurga yang disegerakan. Jadi maknanya tidak pelik kalau dia kata mendapat kebahagiaan yang berkekalan di akhirat kerana sudah bahagia di dunia. Artinya apa? Orang yang tidak memiliki makrifat kepada Allah pasti tidak ada kebahagiaan semasa hidupnya di dunia, walaupun orang melihat dia bahagia. Satu masa, tuan-tuan, kisah. Satu orang, dia berjalan di tepi jalan. Berjalan di tepi sungai. Dilihatnya satu orang perempuan, satu orang laki-laki. Perempuan, laki-laki. Dia sedang masukkan kakinya dalam sungai. Sambil dia mengotek-ngotek kaki dia dalam sungai tersebut. Dia ulama sufi. Lalu satu orang yang sentiasa pergi bekerja ulang-alik. Dilihatnya orang ni masih duduk tepi sungai. Masa dia pergi duduk tepi sungai, sedang goyang-goyangkan kaki dalam sungai.
Ketika petang dia balik, kawan ni pun sama juga lagi menggoyang-goyang kaki dalam sungai. Besok sama, lusa sama. Sehingga dikatakan kepada orang itu. Dia kata, kenapa kamu tak pergi kerja? Pergilah bekerja. Sebab dia tengok ini apa, orang sufi, ini orang pemalas. Biasa orang sebut, orang paling malas dalam dunia adalah orang sufi. Orang sufi lah yang paling malas. Tapi lepas ni tuan-tuan, saya nak baca sedikit siapakah orang sufi. Orang sufi itu ada 6 kelompok, bukan semuanya orang-orang malas. Baik. Kenapa dikatakan sufi itu orang malas? Ini ada jawapan dia. Bila dia menggoyang-goyangkan kaki dalam sungai tadi, dia kata pergilah bekerja, carilah rezeki. Dia kata tujuan apa cari rezeki? Dia kata supaya kita mendapat harta. Kenapa kita perlu mendapat harta? Supaya kita senang. Kenapa mesti kita senang? Bila kita senang, kita boleh goyang kaki. Dia kata, bukankah saya sedang menggoyangkan kaki saya dalam air ini? Maknanya apa dia? Saya bahagia. Walaupun kau melihat saya tak ada kerja, saya ni begini, tapi sebenarnya hati saya sangat bahagia. Ini orang yang ada ma'rifat di dalam hati dia. Baik. Nanti kita akan baca sedikit sebelum kita tutup nanti. Itu berkenaan dengan pembahagian orang-orang sufi. Jangan kita sangka orang sufi itu ialah orang yang duduk atas jadah semata-mata, tidak. Kemudian, wa tanwirul qalbi wa safa'uhu, dan menyinarkan hati seseorang. Ya, hati itu disinarkan, maknanya hati itu dibersihkan. Wa safa'uhu, dan murninya hati, bihaitsu, dengan sekira-kira, yankashifu lahu, itu terbukalah baginya seseorang tadi, umurun jalilatun, itu perkara yang sangat hebat. Apa dia? Yaitu ini adalah pengembaraan rohani juga. Dikatakan orang yang sampai ke satu tempat, sampai satu maqam yang mana hatinya sangat bersih. Orang yang sangat bersih ini, matanya boleh melihat sesuatu yang tidak dapat dilihat oleh orang lain. Baik. Yang tidak dapat dilihat oleh orang itu apa dia? Ini disebut dengan muraqabah dan musyahadah. Muraqabah dan musyahadah. Baik, ini satu konsep dalam ilmu tasawuf. Kemudian, wa yashhadu ahwalan ajibatan, dan ia dapat melihat dengan mata hatinya ahwalan, yaitu perkara-perkara ajibatan yang sangat menghairankan, yang sangat mentakjubkan. Ini adalah sebahagian daripada perjalanan orang-orang sufi. Ya, tuan-tuan kalau nak tahu masuklah tariqah. Nanti adalah ya. Tapi perlu dengan guru yang, kita kata guru yang mursyid tadi. Ya, dia akan melalui perjalanan rohani. Ya, dan dia perlu melaporkan kepada guru dia, cerita kepada guru dia apakah dapatan dia hari ini. Ini kesemuanya adalah perjalanan yang dinisbahkan kepada perjalanan ahli sufi atau kembara rohani. Atau dinamakan juga mi'rajus salikin. Mi'rajus salikin. Kita tahu mi'raj, Nabi kerja Isra dan Mi'raj. Tapi ini mi'rajus salikin. Ada kau orang sebut mi'rajus salikin? Ada. Siapa dia? Imam Ghazali. Dan Syekh Abdul Hadi Kharsah. Dia telah merengkaskan daripada kitab Ihya tentang mi'rajus salikin, iaitu menaiknya orang-orang yang salik dalam kitab, iaitu kitabnya Mi'rajus Salikin. Tuan-tuan nak baca ada, tapi dalam bahasa Arab, belum terjemahkan lagi. Baru ditulis oleh Syekh Abdul Hadi Kharsah. Baik. Kita tak mendalamkan tentang melihat perkara-perkara yang takjub, yang mengajaibkan. Ini adalah rahasia, sebahagian rahasia perjalanan orang-orang sufi, iaitu yang menjalani perjalanan tariqah. Baik. Wa yu'ayinu, dan ia dapat melihat dengan mata kepala dia. Tadi melihat ahwalan ajibatan, perkara yang mengajaibkan tadi dengan mata hati. Ya. Yang lagi, wa yu'ayinu, dan ia melihat dengan mata kepalanya ma'amiyat
sesuatu yang tidak dapat dilihat anhu daripadanya basiratu ghairi, yaitu pandangan mata orang lain. Dia seorang dapat lihat. Ini disebut dengan nama kasyaf. Ya, kasyaf. Sebab itu Nabi kata apa? Ittaqu firasatal mu'min. Kamu kena takut firasat orang yang beriman. Fa innahu yanzur bi nurillah au bi ainillah. Saya pun tak ingat lafaz hadis dia, tapi maksudnya karena dia melihat dengan pandangan Allah. Ya. Sebab itu kadang-kadang orang dulu-dulu tuan-tuan, ya, kan pergi jumpa dia kata risau, kan dia habis dibaca dan kan dia tersebut tu ini kejahatan dan sebagainya. Itu sebahagian daripada kasyaf nama dia. Ya. Kasyaf tu makna apa dia? Terbuka. Dia terbuka macam mana? Iaitu Allah memberikan satu rezeki, satu kelebihan pada dia sehingga sesuatu yang ditutup itu tidak dapat ditutup di hadapan dia, terbuka. Tetapi dia juga ada adab yang tertentu. Tidak boleh pula dia menyebarkan sesuatu yang sekadar diberikan kepada dia semata-mata. Cukup untuk diri dia. Baik. Kemudian, wa fadluhu dan kelebihan mengaji ilmu tasawuf. Apakah kelebihan mengaji ilmu tasawuf? Annahu asyraful ulumi. Sesungguhnya ilmu tasawuf itu adalah semulia-mulia ilmu. Ilmu tasawuf ni ilmu yang sangat mulia. Lita'alluqihi kerana terkaitnya ilmu tasawuf ini bima'rifatillahi ta'ala dengan ma'rifah kepada Allah. Dengan mengenal Allah Ta'ala. Itulah kemuliaan dia. Kerana ilmu tersebut terkait dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ni Tuhan kita. Apa jua ilmu yang berkait dengan Tuhan kita, maka ilmu itu menjadi mulia. Tak payah jauh lah tuan-tuan. Ya, masjid kita mulia ke tak mulia? Mulia. Maka segala batu-batu tela dia, segala simin-simin dia turut menjadi mulia, menjadi kemuliaan orang kerana dia terkait dengan masjid. Cuba tengok batu tela yang sama, simin yang sama dalam bilik air. Orang tak muliakan dia. Orang pijak-pijak, tak pakai selipar, buang air atas lantai. Tapi simin yang sama rupanya dan batu tela yang sama rupanya dibuat dalam masjid, maka dimuliakan orang. Maka ilmu begitu juga. Ilmu pelbagai ilmu, bila ilmu terkait dengan Allah Ta'ala, maka itu ilmu menjadi ilmu yang sangat mulia. Kerana dia terkait dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu dengan ma'rifatullah. Dan juga terkait dengan wahubbihi, kecintaan kepada Allah. Kerana yang mencintai Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini pasti orang yang ada salah seorangnya adalah ahli sufi. Wahia afdalu alal itlaq. Dan dikatakan ma'rifatullah itu adalah yang paling utama secara total. Maknanya mengenal Allah Ta'ala itu, itulah yang paling utama. Dalilnya apa dia? Itu Al-Quran yang mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay liya'rifun. Ini kata Ibnu Abdullah bin Abbas. Tidak aku jadikan jin dan manusia itu melainkan hanyalah untuk beribadat kepada aku. Kata Abdullah bin Abbas, beribadah itu maknanya ma'rifah kepada aku. Itulah tujuan manusia dijadikan. Maka seandainya seseorang tadi mencapai ma'rifat, artinya mendapatkan tujuan ia dihidupkan, maka itulah yang paling untung. Baik. Kemudian wa nisbatuhu ila ghairihi minal ulum, dan nisbah ilmu tasawuf berbanding dengan ilmu yang lain dikatakan annahu aslul laha. Maknanya punca bagi segala ilmu itu adalah ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf inilah punca kepada semua ilmu yang ada. Bahkan disyaratkan di dalam ilmu itu adanya tasawuf. Tak kisahlah ilmu apa sekalipun. Maknanya, kalau kita tengok kepada tahrifan ilmu tasawuf merupakan ilmu akhlak, pasti dalam sains kena ada akhlaknya. Dalam matematik kena ada akhlaknya. Dalam fiqh kena ada akhlaknya. Dalam ilmu hadis kena ada akhlaknya.
Maknanya ilmu tasawuf ini dia masuk dalam semua bidang ilmu. Bayangkan kalau ilmu Islam, orang yang ada fiqah, nak sembahyang, maka ada adab-adab. Adab-adab inilah tasawuf. Orang katakan nak pergi haji, ada adab-adab dia, itulah tasawuf. Maka tasawuf ini sudah masuk ke dalam kesemua ilmu. Sebab itu dikatakan bahkan menjadi syarat kepada ilmu-ilmu yang lain. Bayangkan orang alim, tapi mulut tak boleh nak jaga. Telinga tak boleh nak jaga. Macam mana kita kata dia bertasawuf? Maknanya patutnya fiqahnya tadi, sembahyang, fiqahnya adalah zakat. Tetapi tasawuf yang di dalam sembahyang dan zakat itu menjadi syarat. Syarat apa dia? Supaya amal itu diterima oleh Allah Ta'ala. Tidak sekadar amal itu sah di sisi syarak. Baik. Kerana apa dia? Kata Amin Al-Qurdi, la ilma, tidak ada sebarang bentuk ilmu. Wala amala, dan tidak ada sebarang bentuk amal. Illa, melainkan hanyalah ilmu dan amal itu biqasdit tawajjuh, dengan tujuan berhadap ilallahi, kepada Allah Ta'ala. Tawajjuh ni apa tuan-tuan? Ada istilah lain tawajjuh ni maknanya berhadap. Tapi ada istilah lain lebih tinggi daripada tawajjuh, dipanggil muwajahah. Muwajahah. Muwajahah ini adalah orang yang musyahadah kepada Allah dengan jalan tanazzul. Tawajjuh ini adalah orang yang musyahadah kepada Allah dengan jalan taraqi, iaitu satu memandang kepada Allah daripada atas ke bawah, satu lagi memandang kepada Allah Ta'ala dengan jalan daripada bawah ke atas. Maka tidak ada ilmu, tidak ada amal, melainkan dengan bila dia beramal, dia berilmu, maka qasadnya adalah, tujuannya adalah berhadap hatinya kepada Allah Ta'ala. Maknanya, orang banyak mana ilmu sekalipun, tujuannya adalah untuk dia memandang kepada Allah, kepada kewujudan Allah, merasai kewujudan Allah. Baik. Maka nisbah ilmu itu kepada ilmu yang lain, karruhi lil jasad, seperti mana ruh dengan jasad. Maknanya, ruh tidak boleh terpisah dengan jasad. Baik. Kalau terpisah macam mana, maka matilah jasad. Tapi ruh tetap tidak akan mati. Karena 7 perkara yang Allah Ta'ala janji yang tidak akan binasa, salah satunya adalah ruh. Tapi jasad akan binasa. Bagaimana hidupnya jasad? Dengan adanya ruh. Demikian ilmu yang lain daripada tasawuf akan hilang, akan binasa dia. Tapi ilmu tasawuf tetap akan ada. Bila adanya ilmu tersebut, masuk ilmu tasawuf, maka ilmu itu akan menjadi bertambah mantap. Seperti mana jasad yang dimasuki oleh ruh. Baik. Wa wadi'uhu, siapakah yang mengasaskan, siapakah yang membenarkan ilmu ini? Kata Syekh Amin Al-Qurdi, tidak ada lain, tidak lain dan tidak bukan Allahu tabaraka wa ta'ala wal anbiya'u qablahu. Maknanya Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah lah yang meletakkan asas bagi ilmu tasawuf. Wa auhahu ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah mewahyukan ilmu tasawuf ini kepada rasulnya, wal anbiya'i qablahu, termasuk para nabi sebelum daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu, kerana sesungguhnya ia ilmu tasawuf ini adalah ruhus syara'i. Maknanya ruh kepada syariat Islam itu adalah ilmu tasawuf. Wal adiyan, dan juga ruh kepada agama-agama al-munazzalah kulliha, yang diturunkan oleh Allah kesemuanya. Maknanya, apa jua ilmu yang diturunkan oleh Allah, apa jua syariat, daripada syariat Nabi Musa ke syariat Nabi mana sahaja, maka dikatakan ialah ruh daripada syariat itu adalah ilmu tasawuf itu sendiri. Artinya, sejak bilakah adanya ilmu tasawuf? Adanya ilmu tasawuf itu sejak daripada zaman Nabi Adam alaihi salam sehinggalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma nama tasawuf itu datang setelah berlakunya pengembangan ilmu. Maknanya dulu tidak ada istilah fiqh,
tidak ada istilah tafsir, tidak ada istilah ulum hadis, tidak ada istilah usul fiqh, tidak ada istilah ilmu istiqaq, tidak ada istilah ilmu makulat dan sebagainya. Tapi bila berlakunya pengembangan ilmu, maka perlu kepada satu nama supaya terbeza. Kalau ilmu ini, disiplin ini dipanggil disiplin ilmu tasawuf. Kalau disiplin yang seperti ini dipanggil disiplin ilmu fiqh, contoh dia. Akan tetapi ruh daripada ilmu fiqh itu adalah tasawuf. Baik. Ini adalah pengenalan, ya, sebahagian daripada pengenalan ilmu tasawuf. Jadi tuan-tuan, saya tadi nak sebutkan ada beberapa golongan. Jadi saya katakan ada 6 golongan ahli sufi. Ya. Tadi itu adalah pengenalan kepada ilmu tasawuf, iaitu segi ta'rifannya, segi mengasaskannya, perbincangannya, hasilan daripada ilmu tasawuf itu apa dia. Jadi kita masuk sedikit berkenaan dengan orang yang menjalani perjalanan ilmu tasawuf ini. Dia ada 6 golongan orang. Yang pertama, kalau tuan-tuan tengoklah, ya, tuan-tuan dan perempuan tengok, tuan-tuan dan perempuan dekat posisi yang mana satu? Baik. Yang pertama, al-abid. Al-abid. Abid itu apa dia? Abid ini adalah ahli ibadah. Itu dipanggil abid. Baik. Sebelum saya baca, saya rasa saya buka soalan kot. Kalau ada soalan, dalam masa saya ambil peruntukan cuma lebih kurang 1 minit atau 2 minit. Kalau tak ada, saya teruskan. Ada soalan? Ustaz, Ada? ada soalan dekat chat. Dekat ruangan chat. Tak ada. Saya bacakan. Saya nampak ada orang tanya tapi dia suara tak dengar. Tak ada, ya? Baik, saya teruskan. Assalamualaikum Ustaz. Yang pertama, al-abid. Al-abid artinya adalah ahli ibadat. Ahli ibadat. Siapa al-abid? Al-abid adalah al-mutajarridu lil-ibadatil ladzi la syughla lahu ghairaha aslan. Baik. Abid itu adalah al-mutajarridu, orang yang mengasingkan diri. Maknanya, dia tak bercampur dengan orang ramai. Dia ada dunianya yang tersendiri. Lil ibadati, tujuan dia mengasingkan diri dalam dunianya sendiri tadi, tujuannya apa? Lil ibadah, untuk melaksanakan ibadat, untuk melakukan ibadat alladzi la syughla lahu ghairaha, yang mana dia tidak ada pekerjaan yang lain selain daripada ibadat tersebut aslan secara total. Maknanya seseorang yang mengasingkan diri, tujuan mengasingkan itu semata-mata adalah untuk ibadah kepada Allah dan tidak ada tujuan yang lain, itulah dikatakan abid. Maknanya ini hampir tidak ditemukan pada kedudukan kita sekarang, iaitu seorang abid. Susah. Kerana kita banyak kerja. Abid tak ada kerja lain. Hidupnya adalah dengan ibadah. Baik. Bolehkah kita menjadi seorang abid? Baik. Boleh kita bahaskan begini. Orang yang al-mutajarrid, iaitu orang yang mengasingkan diri tadi, mengasingkan diri itu ada beberapa bentuk. Yang pertama, mengasingkan diri ruh dan jasadnya. Maknanya, dirinya sekali kesemuanya dia asingkan. Maknanya, dia mengasingkan diri. Makna ruh dengan jasad tadi, ruhnya ibadah tumpu kepada ibadat, jasadnya juga tumpu kepada ibadat. Maknanya, dia rukuk, sujud, iktidal, membaca Al-Quran, itu adalah jasad. Dan ruhnya menumpu kepada ibadah. Itu dikatakan ibadatnya ruh dengan jasad. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang mengasingkan cuma ruhnya, tetapi jasadnya tidak diasingkan. Apa makna dia?
orang ini berada di tengah-tengah masyarakat. Maknanya duduk dengan masyarakat. Dia berkawan dengan orang ramai. Akan tetapi, hatinya tidak bersama dengan orang tersebut, tapi hatinya sentiasa ibadat kepada Allah. Maknanya apa dia? Mata hatinya sentiasa menumpu, yang kita kata tawajuh tadi, menumpu dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaitu kita kata pembuktian tentang wujud Allah Ta'ala itu adalah dengan adanya segala makhluk Allah. Maka segala makhluk Allah yang dilihatnya, maka membawa kepada pembuktian kewujudan Allah. Pembuktian kepada sifat-sifat Allah yang sangat terpuji, yang sangat sempurna, dan juga kepada asma'ullahil husna. Maka itulah. Maka bila mana kita sebutkan ini, maknanya itu mutajarrid, maknanya orang mengasingkan diri dari sudut mana? Iaitu ruhnya sahaja. Tetapi jasadnya bersama dengan manusia. Tentuan jangan kita kata dalam masalah Asma'ul Husna, ada satu pahaman, ya, namanya pengajaran Asma'ul Husna. Ya. Dia kata pahaman Ghalil semua salah. Yang betul, pahaman dia seorang je yang betul. Ini satu penipuan kepada agama. Bahkan cakap-cakap yang sedemikian sampai mengkafirkan orang lain, ini sangat berbahaya. Nama dia apa? Itu dikatakan ilmu Asma'ul Husna. Asma'ul Husna memang ada di dalam Islam. Tetapi cara pembahasan yang seperti itu tidak ada di dalam Islam. Sehingga mengatakan semua kafir berlaku. Tak ada Islam. Sehingga mufti pun kafir berlaku. Sehingga ulama-ulama itu kafir berlaku. Yang tak kafir siapa dia? Ikut pahaman seperti mana saya faham. Yang itu sebenarnya merosak. Hati-hati tuan-tuan. Ya. Saya sebutkan ini sekadar selingan. Kerana ada fahaman yang dibawa oleh Wan Mesri. Bahaya. Dibawa pahaman Asma'ul Husna. Tapi dalam tasawuf ada perbahasan tentang Asma'ul Husna. Baik. Itu yang pertama tadi, orang abid. Abid ada dua tadi, iaitu abid yang mana mengasingkan zahir dan batinnya. Ada yang mengasingkan cuma batinnya atau ruhnya, tetapi zahirnya tidak diasingkan bersama dengan masyarakat. Baik. Kemudian orang ni tadi sentiasa dia tawajuh berhadap kepada Allah Ta'ala. Itu yang pertama, abid. Yang kedua, wal alim, iaitu orang alim. Orang alim itu apa dia? Orang yang memiliki ilmu yang tinggi, ilmu agama. Kalau kita abid tadi, alhamdulillah. Tapi bukanlah bermakna abid tadi orang yang sentiasa dia semayang je kerja, dia katakan abid. Tidak. Itu satu part daripada abid. Tetapi abid ini adalah orang yang tak ada kerja lain melainkan ibadah kepada Allah. Dan ibadat kepada Allah bukan bermakna ibadat tu mesti semayang. Banyak lagi ibadah-ibadah yang lain. Orang yang perlu mengasingkan diri, itu orang yang dalam peringkat permulaan menjadi seorang abid. Tetapi orang yang sudah kata dah senior dalam abid ini adalah orang yang bercampur dengan orang lain. Tak kisah dengan siapa sahaja, tetapi yang penting adalah cuma badannya bercampur dengan orang, tapi hatinya sentiasa menumpu kepada Allah Ta'ala. Baik. Wal alimu yang kedua, walladhi yantafi'un nasu bi'ilmihi. Orang ini adalah orang yang memperoleh manfaat manusia dengan keilmuannya. Maknanya, dengan ilmu yang dia ada itu, manusia beroleh manfaat. Fi fatwa, dalam apa je bentuk fatwa? Fatwa hukum, katakan. Maka dia seorang yang alim. Manusia menumpu kepada dia untuk mendapatkan satu-satu keputusan tentang hukum hakam syariat. Atau tadrisin, atau pengajaran. Dia mengajar fiqh, mengajar tauhid, mengajar tasawuf. Baik. Dia sebut tentang pengajaran ni tuan-tuan. Ya. Masalah apa sekarang? Masalahnya adalah kita kurang mengaji. Dan kita tak suka mengaji benda yang kita tak faham.
Walhal kita kena mengaji. Kita pun banyak benda yang kita tak faham, tapi kita boleh terima. Elok je kita terima. Tapi kita tak faham pun. Ya. Contoh, ya, nama-nama makanan yang kita makan, kita pun tak faham. Ada nama dia lakna, ada nama dia tom yum, ada nama dia macam-macam. Nasi goreng USA. Kita pun tak faham. USA itu apa dia? United States of America. Itu. Atau apa maksud sebenar dia? Lakna. Lakna ni pecah, ada dia lakna ni mana la dengan na atau lakna sekali. Maksud dia apa? Lakna tu sebenarnya terjemahan dia. Tom yum. Tom apa? Yum apa? Kita pun tak faham. Tapi kita makan elok je. Tapi bila sampai saat mengaji, bila kita tak faham, kita mula kita kata, apa ngaji kalau tak faham? Sebenarnya faham tak faham ni kerja kita ke kerja Allah Ta'ala. Baik. Dalam masalah ini, disuruh kita belajar. Maka apa ilmu yang tuan-tuan kena belajar? Ilmu yang tuan-tuan kena belajar adalah ilmu tauhid. Ilmu fiqh tuan-tuan kena belajar. Dan juga ilmu tasawuf. Sampai ke tahap ilmu tasawuf yang macam ini? Bukan. Tapi ilmu tasawuf yang untuk membersihkan hati kita je. Membuang segala sifat yang mazmumah dan bersifat dengan sifat mahmudah. Kemudian fiqah kita belajar hukum hakam berkenaan dengan ibadat. Maka ibadah itu perlu ada tasawufnya. Kemudian kita mengenal Allah dengan cara sifat 20 dipanggil ma'rifat ammah tadi. Mudah-mudahan kalau kita belajar tersebut, Allah akan naikkan kedudukan kita sehingga kita boleh mencapai ma'rifat khasah. Baik. Yang alim tadi, iaitu orang yang ilmunya mendapat manfaat orang lain berdasarkan kepada fatwa hukum yang dikeluarkan atau pengajaran atau tasnifin atau dia menulis apa dua bentuk tulisan. Makna tulis buku ke, jurnal ke, tulis apa sahaja, maka manusia mengambil manfaat daripada penulisannya. Tuan-tuan cuba tengok ya, kitab yang dikarang Al-Imam Al-Qushairi, ya. Ini pula Syekh Amin Al-Kurdi. Ya, banyak ulama-ulama yang mengarang dan manfaatnya kita boleh dapat. Ini kelebihan. Ya. Tapi kalau kita memang tak boleh mengarang, jangan mengarang. Kan? Ya, kita tak ada ilmu, katakan. Ditulislah berkenaan dengan bagaimanakah caranya berinteraksi dengan sunnah. Ada. Dia fa'alu pun tak tahu. Fi'il madhi yang paling basic pun dia tak tahu. Dia boleh tulis buku. Cikgu pula tu kat Sabah. Dia tulis buku berkenaan dengan hadis. Geli kita baca. Entah boleh je nama sendiri tak tidak dalam Jawi, kita pun tak tahu. Ada pula lagi keluarkan hukum. Dah macam tu mufti. Orang tanya dia, apakah hukum mengubah nama? Daripada nama dia nama sekian, ubah ke nama lain. Oh, dia keluar haram terus. Ini tuan-tuan saya tak tahulah. Haram tu sendiri dia tahu tak punca nama haram tu apa dia. Ya. Tak tahulah. Ija nama sendiri dalam Jawi pun tak apa nak reti. Tapi cerita bercakap tentang agama cukup hebat. Ha? Ini apa dia? Ini perosak di akhir zaman. Ya, perosak di akhir zaman. Yang paling pelik lagi, yang pandai baca Quran pula ikut dia. Ha? Dia tu baca Quran pun tak kerti, tulis nama sendiri pun tak pandai dalam Jawi, tulis Rumi bolehlah. Bila sebut Al-Quran, surah 8 ayat yang ke-40. Surah 9 ayat yang ke-10. Itu hafal nama dia. Hafal nombor. Apa isi? Dia pun tak tahu. Itu dia panggil babarok. Babarok burung tiung. Atau Al-Quran mengatakan, kamathil himar yahmilu asfar. Tak ubah seperti mana himar yang membawa barang-barang yang berisi kitab. Kitab penuh atas belakang. Satu pada tak faham. Baik. Kita baca ringkas-ringkas dia. Kita masuk terus yang ketiga. Tadi kalau kita bukan orang yang alim. Orang sufi itu yang ketiganya al-muta'allim. Maknanya orang belajar. Dia bukan abid. Dia bukan orang alim, tetapi dia adalah al-muta'allim. Orang yang belajar. Orang yang mencari ilmu. Ini sebab itu nak cari ilmu, ada satu dan saya tengok mungkin di sini ada dalam kitab ini atau dalam kitab lain. Disebutkan bagaimanakah dia boleh menjadi orang sufi dengan belajar.
bagaimanakah menjadi orang sufi dengan cara dia membaca? Baik. Di sini dia kata, tapi orang alim tadi bukan ilmu yang membawa kepada dunia. Itu kena ingat. Ya. Bukan ilmu yang menarik orang supaya makin minat kepada dunia. Itu bukan alim yang dimaksudkan sebagai alim dalam dunia tasawuf. Alim dalam tasawuf itu maknanya semakin menjadikan orang zuhud. Semakin menjadi orang suka kepada akhirat. Itu dikatakan orang alim yang dimaksudkan. Baik. Yang ketiga adalah orang yang belajar. Dia kata di sini, wal qasid bitta'allumi wajhallahi ta'ala. Orang yang belajar tadi tujuan daripada pelajarannya, daripada mengaji itu semata-mata Allah Ta'ala. Bukan yang lain. Itu orang sufi itu. Maknanya dia belajar tadi tujuannya apa dia? Semata-mata nak ridha Allah. Kerana Allah suka kepada orang yang alim. Allah kata apa dia? Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Tidak ada orang yang takut kepada Allah, melainkan cuma orang yang memiliki ilmu. Maka dia tadi belajar ilmu bukan nak jadi takut, bukan nak jadi itu ini, tetapi nakkan Allah Ta'ala ridha. Kerana Allah mengiktiraf orang berilmu, maka dia nakkan ilmu kerana pengiktirafan daripada Allah. Jadi katakan wajah Allah tadi. Maka bersibuk-sibuk dia dengan belajar itu lebih afdal daripada bersibuk-sibuk dengan zikir, dawafil mutlaqah. Makna tuan-tuan, kadang-kadang kita bukan orang rajin berzikir. Kita bukan orang yang rajin membaca Al-Quran. Bukan rajin semayang. Tapi kita boleh ambil lagi satu part yang lain, dikatakan al-muta'allim. Orang yang bersungguh-sungguh belajar. Sebab al-muta'allim daripada ta'allama. Ta'allama sama dengan tafa'ala. Dia punya timbangan dia. Al-muta'allim artinya, pertama sekali, maknanya al-muta'allim itu orang yang mengetahui sedikit demi sedikit, namanya muta'allim. Dia tahu bukan tahu semua. Tapi tahunya tadi dengan cara sedikit demi sedikit, demi sedikit, demi sedikit, maka dia punya nama dia muta'allim. Atau muta'allim ini adalah dengan makna litakalluf. Maknanya ada kesungguhan, ada kepayahan untuk mendapatkan ilmu. Maka dia mendapatkan ilmu dengan bersusah payah, namanya muta'allim. Itu yang kedua. Yang ketiga, maknanya kalau menjadi ahli sufi, bila kita membaca tujuannya adalah beribadah dengan ilmu tadi, dengan membaca tadi, iaitu tujuannya semata-mata kerana Allah, itu adalah sebahagian daripada ahli sufi yang kedudukannya sama dengan kedudukan zikrullah. Baik. Itu yang ketiga. Yang keempat, al-muhtarif. Al-muhtarif artinya orang yang memiliki pekerjaan. Orang yang ada jawatan. Itu juga sebahagian daripada ahli sufi. Tetapi dengan kerjanya tadi adalah ibadah dalam kerja dia. Itu ahli sufi sebenarnya. Baik. Apakah dia? Saya terjemahkan terus. Iaitu orang yang tidak dapat tidak, dia mesti melaksanakan satu pekerjaan untuk nak menafkahkan hartanya kepada keluarganya. Dan dia tidak menyia-nyiakan keluarganya, bahkan menghabiskan segala waktunya dalam pekerjaan tadi dengan ibadah. Bagaimana ibadah? Karena tujuan daripada bekerja tadi adalah kerana nafkah. Perintah daripada Allah Ta'ala. Tujuannya adalah untuk membesarkan anak-anak dia. Itu adalah ibadah. Kalau tak ada niat tersebut, maka tidak menjadi ibadat. Maka ahli sufi yang keempat, dia adalah orang yang bekerja. Bukan orang yang jadi abid, bukan. Baik. Bahkan wiridnya itu bukan sekadar pada waktu ibadat, tapi bahkan pada waktu melakukan kerja-kerja perusahaan, hadir di pasar-pasar dan sibuk dengan apa jua bentuk pekerjaan, tapi hati dia ta'alluq kepada Allah Ta'ala. Baik. Itu yang keempat. Yang kelima, wal wali. Wali ini bukan makna wali Allah. Al-wali itu artinya pemerintah. Siapa dia? Al-imam wal-qadhi.
wa kullu mutawallin masalihal muslimina qiyamu bihajatil muslimin. Maknanya seorang yang kedudukannya adalah ketua itu juga sebahagian daripada ahli sufi. Contoh ketua apa dia? Al-imam. Imam itu apa dia? Pemerintah. Wal qadi, maknanya hakim. Jadi hakim, jadi apa sahaja, maka dia adalah salah seorang daripada ahli sufi. Dan setiap orang yang memegang tampuk pemerintahan untuk kebaikan orang-orang Islam, maka dia melaksanakan segala kehendak orang, dia menyelesaikan masalah orang, itu adalah sebahagian daripada ahli sufi. Dan yang terakhir, ahli sufi itu adalah al-muwahhid, yaitu orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala a'la wa a'lam. Jadi saya ulang balik, saya minta selalu, ahli sufi itu adalah termasuk orang abid, orang alim, orang muta'alim, orang yang belajar, al-muhtarif, orang yang ada jawatan tertentu, al-wali, iaitu pemerintah dan juga orang yang memegang tampuk pemerintahan yang tinggi, wal muwahhid dan ahli tauhid yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maka Ustaz Hafizam, kita berhenti di situ. Jadi kalau ada persoalan saya buka lah. Wallahu a'lam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. InsyaAllah kepada semua peserta. Saya tak dengar Ustaz, dia punya. Ustaz, dia kena tak dengar lagi Masalah kat saya. Okey, cuba cakap Ustaz. Okey, Ustaz boleh dengar? Baru dengar. Allah, masalah kat saya ni. Okey, insyaAllah Ustaz, Tuan Guru, soalan ni ada ni beberapa di chat, atau kita nak bacakan atau macam mana Tuan Guru? Boleh. Boleh? Boleh. Baca soalan ni. Satu soalan saja. Kalau kita nak pergi tu kan, nanti kita balik. Okey, saya bacakan Tuan Guru Salam Ustaz, berkaitan contoh yang orang duduk di tepi sungai dengan menggoyang-goyang kakinya sahaja tanpa perlu bekerja. Soalan, bukankah Nabi menyuruh kita mengejar dunia dan akhirat? Bukan hanya satu yang dikhususkan, wallahu a'lam. Silakan Tuan Guru. Itu soalan. Baik. Ini semua dalam peringkat-peringkat persoalan-persoalan dalam kehidupan kita ini ada level-level yang tertentu. Cuba tengok satu ayat dikatakan ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Apa jua yang baik itu datangnya daripada Allah. Apa jua yang tidak bagus itu datangnya daripada diri kamu sendiri. Maknanya apa dia? Iaitu yang baik-baik semua Allah Ta'ala daripada Allah. Yang jahat-jahat semua daripada diri sendiri. Dalam ayat yang lain Allah mengatakan qul kullum min indillah. Katakan wahai Muhammad, kesemuanya daripada Allah. Satu. Dalam ayat yang lain juga Allah mengatakan wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kamu dan Allah juga menjadikan apa yang kamu lakukan. Yang kamu lakukan wa ma ta'malun itu umum. Maknanya yang baik dan yang buruk. Jadi di situ ulama mengatakan, terutamanya ulama sufi, dalam masalah ini ada manusia yang peringkat permulaannya melihat kebaikan itu daripada Allah. Sedangkan kejahatan itu daripada kelemahan diri dia. Satu peringkat yang lain pula lagi melihat bahawasanya sama ada buruk, sama ada baik, kesemuanya adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Di zaman Nabi SAW ada grup yang dipanggil dengan nama Ahlus Sufah. Mereka yang tinggal di Masjid Nabi SAW
dan mereka tidak memiliki sebarang pekerjaan. Mereka tidak memiliki sebarang pekerjaan. Mereka semata-mata mengharapkan iaitu sedekah daripada orang. Tapi kerjanya beribadat kepada Allah. Dan pada masa itu Nabi pun tidak menghalang perbuatan mereka. Bahkan mereka tidak ikut berperang bersama Nabi dan juga para sahabat. Mereka dibenarkan. Baik. Seandainya perbuatan mereka itu salah, menumpukan semata-mata kepada akhirat dan mengaji dengan Nabi SAW, pasti Nabi dah suruh bubarkan orang-orang ahli sufah yang berada di masjid Nabi SAW. Ahli sufah, ya, orang-orang beranda Nabi, beranda masjid Nabi. Nabi kan kata, apa kamu duduk di sini? Kamu semua kena bangun, pergi bekerja, pergi tinggalkan ibadah, pergi bekerja. Nanti dah masuk sembahyang baru kamu ibadat. Tumbuh dari dunia kamu. Sebab itulah masalah ini yang kita sebutkan tadi. Ahli sufi itu adanya awalin, yaitu pemerintah. Pemerintah pastinya bukan orang miskin. Adanya muhtarif, adanya orang yang bekerja. Orang yang bekerja pastinya bukan orang yang miskin. Tetapi ada abid yang tidak mempunyai sebarang pekerjaan. Kerjanya cuma ibadat kepada Allah Ta'ala. Dalam bentuk pemahaman pun begitu juga. Allah mengasingkan sebahagiannya diberikan paham, iaitu yang buruk daripada Allah, daripada diri sendiri, yang baik daripada Allah. Sampai satu peringkat yang lain pula, iaitu kamu memandang segala buruk dan baik itu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan cerita yang dikatakan tadi berkenaan dengan ulama sufi tadi, dia adalah seorang abid dan dia adalah seorang yang alim. Dia tidak perlu pergi mencari kerja sebagaimana orang kebanyakan yang tidak alim dan tidak abid. Jadi sebab itu ulama sufi membahagikan tadi, iaitu orang kepada 6 golongan. Ya. Walaupun dia bekerja macam mana sekalipun, maka tetap hatinya kepada dengan Allah Ta'ala. Apa kata Allah Ta'ala? وَبَتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارُ الْآخِرَةِ. Ya. Allah mengatakan tuntut. Hendaklah engkau tuntut, engkau cari fima ataqallahu darul akhirah, daripada apa yang Allah Ta'ala berikan kepada engkau tentang hari akhirat. Tetapi wala tansa, maknanya dalam masa yang sama jangan engkau lupa tentang kehidupanmu di dunia. Itu perkara sampingan saja, tetapi yang Allah suruh, artinya yang pertama sekali adalah wabtaghi fima ataqallahu ad-darul akhirah. Cari akhirat dulu. Baik. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Akhirat itu lebih utama bagi engkau daripada dunia. Dan juga dunia itu bukan tempat yang selamanya. Sebagai pembandingan yang mudah. Ya, pembandingan yang mudah. Kalau katakan saya bagi satu barang kepada si pelajar, katakan nama Ali. Sebagai kepada Ali, Ali ini duit RM100. Tolong beri kepada Hasan di sebelah saya ni. Ambil duit RM100 ni, beri kepada Hasan. Apa perasaan Ali? Kenapa mesti aku bagi? Dah, baik beri kepada Hasan terus. Kerana bukan milik aku. Demikian masalah harta di dunia itu bukan milik manusia. Itu kan milik kita, bukan milik kita. Bukti dia, ketika kita mati, segala harta-harta tersebut diserahkan kepada orang lain. Yang menjadi harta kita apa dia? Amal, ibadah, sedekah dan sebagainya. Itulah kita punya harta yang sebenar. Jadi maknanya penumpuan kita kepada akhirat atau kepada dunia. Sebab itu cerita tadi menunjukkan kepada kita apa dia? Iaitu pertama sekali kedudukan manusia tidak sama. Yang kedua, dia bukan daripada golongan muhtarif, bukan daripada walin, bukan daripada yang kita sebutkan tadi, tetapi dia adalah bukannya muta'alim, tapi dia adalah seorang yang alim, seorang abid, dan seorang muwahhid, iaitu ahli tauhid. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'la wa a'la. Ya, ada soalan lain? Kita berhenti dulu kot. Nanti kita sambung sesi yang kedua. Baik. Okey, insya-Allah terima kasih yang dikasihi lagi dihormati Tuan Guru Dr. Muhammad Yusri bin Mazlan. InsyaAllah atas penyampaian shot yang pertama. Dan insyaAllah kita akan sambung pada pukul 11 pada semua peserta. Kursus Asas Tasawuf kita akan bersama dengan Tuan Guru Dr. Muhammad Yusri untuk slot kedua pada pukul 11. Dan kita akan bawa soalan-soalan yang tertangguh ini pada slot yang kedua insyaAllah.
Jadi kita bertemu pada pukul 11 pagi. Masih Tuan Guru, insyaAllah kita akan jumpa pada pukul 11 pagi. Syukran jazilan.